Okey, pendapat anda tentang pembangunan MADI yang sedang dijalankan ini adalah salah satu peluang untuk semua usahawan-usahawan kita kat luar sana, bukan saja artis, orang biasa yang ingin berjaya dalam bisnes, berniaga, nak jadikan perniagaan satu-satu kata impian tercapai. Memang sangat-sangat mengembirakan lah bagi Linda. Linda suka sangat dengan cara MADI punya peluang ni. Jadi kepada masyarakat kat luar sana yang ingin berjaya, orang kata cepat-cepatlah ke MADI dan ambil tahu tentang apa saja peluang yang ada dalam MADI ni. Sebab begitu luas MADI ni, dah lah besar kan tempat dia. So macam-macam perniagaan yang boleh kita lakukan, InsyaAllah. Okay, macam produk Linda, banyak MADI memberi Linda kata cara dan juga syarat macam mana nak menghasilkan satu produk itu yang berkualiti, yang tak ada side effect yang bahaya dan boleh kata membantu untuk mengubati penyakit-penyakit dalaman. Sebab kadang-kadang banyak ubat-ubat yang kat luar sana yang tak ikut syarat-syarat daripada MADI. Kadang-kadang ada yang terlalu banyak orang kata side effect, kadang-kadang terlalu banyak orang kata bahan-bahan orang kata kemikal yang terlalu tinggi. Jadi benda-benda tu semua tak elok. Jadi bagi Linda, sejak Linda mengenali MADI, MADI banyak bagi Linda cara-cara macam mana nak mendapatkan satu produk yang betul-betul memenuhi orang kata syarat-syarat untuk orang kata bagi produk kita tu boleh laris dan mendapat sambutan kat luar sana. Okey, nasihat Linda kepada semua usahawan kat luar sana, segera datang ke MADI mencari ilmu, orang kata mencari peluang perniagaan. Dan di MADI macam-macam peluang ada, seperti apa saja yang anda nak tahu tentang perniagaan, anda boleh ke MADI. Jadi Linda rasa kepada orang kat luar sana, jangan tunggu lagi, cepat-cepat okey datang sini.